kita. Yan mga master, good evening. Andito po tayo sa dagat ngayon at kasama natin yung isang veterano mangingisda dito mga master, Charlo the Great. Tingnan natin yung estilo niya, kanyang pangingisda mga master. Kira dengai. Nah dia. Nah. Atre. Kita bersama. Yang ni master. Hipun. Tes kamera. Cocktail agar. Yan mga master, Charlo the Great. One zero. Lug-lug. Ba. Agana? Eh, do cuma ya tabu ni. Ito yuk din. Pakita. Tara. May pagilar kong sun. Ano na kay kuha din, no? Ano na may kuha din? Daghan pa muna nimo kuha sa kuha. Kamot rin gamit. Wow, Charlo the Great. Pakita sad. Tara. Napa po dia? Ay, kinasunong eh. May shell dito mga master. Ayan. Good job. Nade, ako na eh. Ano ka na eh. Apo, pwede ra. Ayan na. Ano dia? Ano, ikaw ka. Pagkita. Okay, okay. Ayan. Okay, save. Apa dong? Kita kah? Nak apa nih? Ada kasih luyung dakop? Ada kasih luyung dakop? What is out? Ada deh, tak kelar nih. Kelar. Hitu. Nak ada kan kamu? Muhana. Ara doha na kabo. Doha sa kabo din talaga, sa kabo. Doha kabo. Ako guy. Oh, ako ah. Napa yo sada, doha na kabo. Doha, kwa ba. Ako na doha. Na yun nun. Mga kani gurita ni Mirayan. Atra. Kuwasan na.
Kena deh, mudah kan deh. Claro que no. Y bicho la de acá. Mane contento con. Te pone que digas cuán. Si la tengo. ¿Ah? ¿Cómo tengo? Ya. 1-0. ¿Cómo fue que tal? Duh kan enak bu? Iya kan aku mau. Kening. Kena lagi? Hmm. Ini pisau? Ada kuar ini. Mana ani kene? Kena lub lub nak. Nasi. Kita kena nasi ya? Terus pas sekarang aku mau. Kuah ni ustaz. Kau ni betul bunyi deh. Kena. Tepuk ni. Kuah na. Nak kuah. Belum di dalam no. Apa kasih buat tu dalek dekat. Kena kita parah nih mau ispat kerja tu. Gitu lah. Nah, lu sutrai. Tepuk ni deh. Tepuk. Ya aku tahu. Ada dong. Ada dong. Hmm, tak kok. Hidup. Nah, nih. Tak kok. Kuas yang ikut. Nanti ada nak. Kuih dia ada. Kita mau masih nak butul. Nah, sampai. Bisa boleh. Lah. Mana lang matuwa. Napa eh? Ada nak lepung dah tu. Apa saya bijuhan? Ya. Okey. Kelia. Oops. Oh. Apa? Ah, nak buhe. Oh, nak pode. Isu tu nak. Ya, tu jual dulu dah buinas dah. Kalau satu, apa dah? Dua. Oh, buat. Ya. Ayo, gerak sekapal lah. Okay. Ingkang ano? Ha? Aku buat gitu ya. Gerak. Gerak, kena kita kukuk. Gerak. Itu. Ha? Ke mana? Oke, kan kanan. Oke, dia. Kena, kena. Nah, minggu. Kira kau? Masa mau saya. Ah, kau kan saya. Apa dalih ada kayu igor sikit sikara nak kuat nak deh. Ah, ikut. Eh, kalau
Batur bang kilid. Buka din. Alah, pakai tak dah. Lup-lup. Tro, balik. Anak ada, Pak? Anak ada. Aku kan nih. Sama master. Iya, ini dagan. Kita pun emong ada deh ini. Ini lah. Dekat tuh nih.